Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nurina Aisyah binti Ridwan dari Bulletin College Vocational Perdagangan Johor Bahru. Bersama saya sekarang ini ialah Muhammad Zahidi bin Muzaidi. Apa khabar saudara? Khabar baik. Semoga saudara sihat-sihat selalu ya. Di sini saya ada beberapa soalan yang akan ditanyakan kepada saudara. Boleh saya tahu saudara dari College Vocational mana? May I speak in English? Yes, sure. I come from College Vocational Sungai Petani 1. Pada KVSK kali ini, saudara telah menyertai pertandingan apa ya? I entered the web technology competition. Baiklah saudara. Berdasarkan aktiviti yang telah dijalankan, apakah harapan saudara? I hope to become the champion because I'm being really pressured to get to world skills. So hopefully I can win everything and represent Malaysia and continue to win as champion of the world. So yeah. Terima kasih atas kesudahan saudara untuk ditemu ramah. Semoga berjaya. Terima kasih.